Lanka, after a critic, as after Kodawa. Okay, but if I had it, I saw a car of Lucky. Dahatai Dahatak was in Lakunpuru, Sataman, Benda, Kawakrabin, Lakunpuru. In the end of the Peter Nakaskar Gandai, okay, Purban, by a Pandamina, and the Hatta critic as without Pandapin about it. Sartakai. When the son of Akhtavaka Dasurwa Kuna Loli, Asadnani Nagabandani, the Atai the Hata Kosin Lakunpuru, Kamakumini, Pidanin Midi, Osulaka Kandana, Kamakumi Nungi, Lakunpuru, Sakasagana, Akari Kuyakanakin, Kitty Burame, Katana Suda, Munata Kitty, Vuiki Kabangan Taxan, Kitty Vuiki, and Labagan, then Kanda Dikama Lakunta Ata the Hata, Labagan Tibin, Kamakumi Nungi. This time, we have been a dickama, a quatty baggage at the Hakuku Kanda. Yes, I win. I will care not a hackia wakne than Samalakunu, Matamakai already sitting the Hatai, the Hatak was in Lakunapuru, Satahan with him, you know. There has visited a Marshi, Port Labu, R3F, I think, Sangudanikan, Sangudan, the Ika to Saktia, Saha. Kurunagala district at the Atukal Pura, Tibra, Labadin now, Vadima, Mudal Tiaga, Samagin, Labadin now, me Taragabala, Volleyball Taragabala, Tungal Dinetai, other of you want to get to it. What the Kurak Labanova, Silaka, Yudahuda Kanda, Kidalo, Asad, Dalibandani, the Haname, the Hada Kosila Kunapuru, Sata, Rodney, the Haname, the Hada. For the two them, Sugana Manka Ataki, the gas of the green name Santakayo. The Hanabe, come back to me and come and take a summer lakun top taken a bit to be Nakara of the Lakin, summer lakun of the Lakin, Kasilta Teddy Hiru Rasmia, Abilakin, I have some of the. Angkika kita pilih ni waktu mana angkat dah hati, evno orang kita pilih itu pilih senang kalau kita, tapi kalau dahana meh angkat dah sih kita kaya sudah lapang pilih ni, angkat dah sih kita kaya sudah lah. Usah langkah kandai, dia ni kerana kita nak terus angkat terus lagi. Kalau nak naik pada sila kayu dah muda kandai tu, misai dahana meh pasal ni lakukan perlu serta beriut. Misai dah nama yang pasti ini, lakukan guru setahun. Kebakaran bahagian kita lalu asal dari mana panen ini benar. Pada fikir ni revari silang kayu dah mula kanda. Misi ekai dahana mea kwasen nui Lakuna kuruwa sotahan bangne misi ekai dahana mea kwasen Benna, kandu pindai mima Misi tekai dahana mea lakuna mea tunak Pitu pasin sitin ne Oso laka kandayam Kita dah aksi ni kebimbing kita apa bahkan rock kita loli asam nani, nara ban nani, mana? Sila kayu dah mula kanda belak polisi dekat belak polis dah lama ya. Oh salah tak kanda? Kebak kami na, lakukan puri benda saksi tu rale. Nampak tak? Sila kayu dah mula kanda mohon ke anak sahaja betul kan? Tahu belak polis tu dek? Ini yang city ni meh orang, kita. Walau kebak sini meh itu, kita apa? Kisah itu anak anak yang guru kita pernah kiri mata, tak kira, nak? Daksin saha, wasna watul, tiada hati itu banyak kiri dapat hati mana? Kurang betul lagi. Pada kiri ni mana angka? Dahsyat, sudah nak silangka ni wujud ni, silangka itu dah muda ni wujud ni, berdahsyat. Mana tawat lakukan lakukan tu? Isiwan tu. Osulah kandar, tawatlah kerudung dekat kesibukan sini. Pahar atau pahar kebelah, itu hendak kandar atau
Kita mau, kita apa yang kita kira kira nak cari ke apa nak kini? Osan Lanka kandai. Osan Lanka, karena betul apa yang kita kira kira nak cari ke apa nak kini? Dengan pandu kita ni masih ada, sudah lama kita kira kira sudah. Dutti kan kah terintar keluar ini, Osan Lanka kandai ni macam ni kan? Sri Lanka, Yudha Mudam. Osan Lanka, Aitane, Neojane Karani, Osan Lanka Kandai, Benda, Pandu Pirnani, Sudah Bisingnya, Buddhika, Buddhika yang Pandu Pirnani, Wissai Wissidekai, Pandu Pirnani, Buddhika, Wissai Wissidekai. Rakyat Rakyat Kedul Haki Atma Kedul, Laku-laku Labinawa, Sri Lanka, Yudha Mudam Kandai, Visi tunai, visi dia kosen lakukan tu. Visi tanda tu, visi tunai, visi dia kosen lakukan. Visi tunai, visi kosen lakukan tu. Visi tanda tu, mana pandu pinai tu? Apa? Belah pinai kan? Sudah apa pandu pinai tu? R3F, ayat ni sangat dah baik kan tu. Beri gol jangan terlalu hantar ke bawah awe. Ada awis semua, tanah kita akan dini. Bosan dini ada. Ribut tak kita visi dini? Bisikan itu tuan kau sila guna pura selalu nak hati lekiri dek asal dah main pandu pin lagi benda. Osen langkah kandai, mana pernah pandu pin lagi? Jam kita, mana kau sekarang pernah bermain itu? Benda. Tak nak nak kau jangan ayah. Bisikan hati lekiri dek asal. Sila kau, sudah aku dah kandai. Bisikan hati lekiri dek asal. Kau tuan pin kau sisi dek sisi dah game bola tama osen. Patuai apa yang kita kerana walau sila kau dah mudahkan lah ini agak dahai kira kira ada sekali mungkin kira kau benda pandu kira ini kita kira tulai pandu tangan lagi kira.